Bahagian yang seterusnya ialah berkaitan dengan ujian hipotesis untuk dua sampel berpasangan ataupun match pair experiment di mana dia melibatkan dua sampel yang saling bersandaran di antara satu sama lain. Dan statistik ujian yang digunakan adalah juga statistik ujian T. Cuma kali ini T akan sama dengan X bar D tolak mu D bahagi SD per punca kuasa ND. D bermaksud apa ni? Perbezaan di antara dua sampel. X bar masih mean, mu ialah nilai mu dalam rasional, S ialah nilai sisian PRY, N ialah size sample. Di mana darjah kebebasan dia ialah V sama dengan N tolak 1. D di sini seperti yang saya sebutkan tadi, dia adalah nilai perbezaan di antara dua sampel. Contohnya X bar 1 tolak X bar 2, nilai sampel yang pertama, nilai unsur dalam sampel yang pertama tolakkan dengan nilai unsur dalam sampel yang kedua. Manakala X bar D ialah purata bagi nilai D tersebut, iaitu perjumlahan D bagi dengan N, bilangan cerapan, bilangan pasangan bagi bilangan pasangan bagi pasangan bagi cerapan tersebut. Manakala SD ada basically ataupun secara umumnya dia adalah sisian PRY. Okay, inilah formula-formula sisian PRY yang telah pun digunakan dalam topik-topik sebelum ni. Cuma kali ini tempat X kita gantikan dengan D, iaitu kita mengira nilai perbezaan ataupun nilai sisian PRY bagi D, bukannya bagi X1, X2 secara individu. Okey, dia masih ada ujian satu hujung sebelah kiri, satu hujung sebelah kanan dan ujian dua hujung. Iaitu ujian satu hujung sebelah kiri, kawasan penolakan di sebelah kiri. Seperti biasa, statistik yang digunakan ialah statistik ujian T. Titik genting dia akan bernilai negatif. Rasional akan ditolak jika statistik T lebih kecil daripada negatif T alpha. Alpha ialah aras ketian. Cuma di sini yang perlu anda lihat ialah dalam H0 dan H alternatif, simbol yang digunakan ialah mu D, iaitu untuk menggambarkan dua sampel perpasangan. Bukan, berbeza dengan ujian hipotesis sebelum ni, dia adalah gunakan simbol mu saja. Dan hanya ada satu saja nilai mu di sini. Walaupun dia melibatkan dua sampel, tapi dua sampel tersebut oleh kerana dia dua sampel yang berpasangan, ujian hipotesis dia, cara pelaksanaan dia adalah seolah-olah macam satu sampel saja. Cuma ada nilai D yang akan membezakan dengan ujian satu sampel yang lain. Manakala ujian satu rasional, H alternatif mengatakan mu D, D ialah X bar 1 tolak X bar 2. Dia mengatakan secara puratanya nilai X1 lebih kecil daripada X2. Manakala bagi ujian satu hujung sebelah kanan, seperti biasa kawasan penolakan akan berada di sebelah kanan. Dengan nilai titik genting T adalah positif, rasional akan ditolak jika statistik ujian T lebih besar daripada T alpha. Cuma di sini kalau lihat pada ujian hipotesis alternatif, perbezaan mu D tersebut akan diandaikan bernilai positif, iaitu lebih besar daripada kosong. Ini menggambarkan nilai X1 tolak X2 adalah positif, ataupun nilai X1, nilai sampel yang pertama lebih besar daripada nilai sampel yang kedua. Ujian dua hujung pula menggunakan simbol tidak sama dengan, di mana hipotesis alternatif mengatakan perbezaan di antara kedua-duanya adalah tidak sama dengan kosong, iaitu kedua-dua nilai sampel tersebut, nilai unsur dan sampel tersebut adalah tak sama berbanding dengan hipotesis alternatif yang memberi kenyataan yang berbeza dengan hipotesis alternatif. Dan ada dua kawasan penolakan, satu di sebelah kanan dan satu lagi di sebelah kiri, dan ada dua titik genting. Di sebelah kanan bernilai positif, di sebelah kiri bernilai negatif, dan H-nya akan ditolak jika nilai T lebih kecil daripada negatif T alpha per 2 ataupun statistik T lebih besar daripada positif T alpha per 2. Oleh kerana kita ada dua kawasan penolakan di sebelah kanan dan di sebelah kiri, aras keretian perlu dibahagi 2, di mana jumlah luas kawasan blurry akan bersama dengan nilai aras keretian. Okey, itu yang berkaitan dengan kawasan penolakan dan kawasan penerimaan bagi hujan satu hujung sebelah kanan, hujan satu hujung sebelah kiri dan juga hujan dua hujung. Okey, cuba kita lihat satu contoh. Okey, berikut ialah harga 12 jenis barangan sebelum dan selepas pelaksanaan GST. Okey, saya ada 12 harga barang sebelum GST. Harga barang pertama RM56, harga barang kedua RM45 sehinggalah harga barang yang ke-12 RM66. Selepas GST iaitu cukai barangan dan perkhidmatan dilaksanakan. Okay, kita buat survey, kita buat data collection menunjukkan harga barang yang sama. Kalau sebelum GST, harga barang A ialah RM56, selepas GST harga barang A RM50. Bagi barang B, sebelum GST harga barang B RM45, selepas GST harga barang B RM49. Dan seterusnya sehinggalah barang yang ke-12, sebelum GST harga barang tersebut RM66, selepas GST harga barang tersebut RM68. Jadi saya ada senarai harga 12 barang
yang melibat 12 barang senarai harga 12 jenis barang sebelum GST dan selepas GST. Katalah kita ingin membuat satu hujah hipotesis yang berbunyi, pada harga kecian 10%, adakah terdapat cukup bukti bahawa harga barangan menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST. Jadi di sini kita ada dua sampel, iaitu sampel yang pertama ialah harga barang sebelum GST, sampel yang kedua ialah harga barang selepas GST. Kalau anda masih ingat, dalam video sebelum ini kita ada dua sampel bebas. Di mana dua sampel bebas ialah dua sampel yang tidak berkaitan antara satu sama lain. Tetapi dalam kes ini, dia adalah dua sampel yang tidak bebas, dua sampel yang bersandaran, dua sampel yang saling mempengaruhi antara satu sama lain, ataupun dua sampel berpasangan kerana ia melibatkan barangan yang sama. Walaupun saya ada 24 harga barang, tapi dia melibatkan barang yang sama. Iaitu pasangan, saya ada pasangan harga bagi barang A sebelum dan selepas GST, pasangan harga bagi barang B, C, D sehinggalah barang yang KL sebelum dan harganya sebelum dan selepas GST. Jadi saya ada, ini adalah contoh kes di mana kita ada dua sampel yang saling bersandaran, yang saling mempengaruhi antara satu sama lain. Faktor yang mengikat kedua sampel ni ialah barang yang sama. Jadi kita perlu gunakan hujah hipotesis yang sesuai, iaitu hujah hipotesis dua sampel berpasangan. Dan dalam kes ni katalah untuk dua sampel berpasangan, saya perlu wujudkan satu pembeli buah baru nama D. D ialah perbezaan antara X1 dan X2. Saya gunakan X1 tolak X2. Boleh apa ni? Selain daripada X1 tolak X2, anda juga boleh gunakan X2 tolak X1. Tapi untuk memudahkan, saya pilih X1 ialah harga barang sebelum GST, X2 ialah harga barang selepas GST. Jadi nilai D negatif 4 ni bermaksud dia sama dengan X1 tolak X2, 56 tolak 60 sama dengan negatif 4. Begitu juga bagi barang B pun negatif 4, barang C positif bermaksud 68 tolak 66 dan seterusnya barang yang ke L. Nilai-nilai negatif ni bermaksud harga barang sebelum GST lebih kecil daripada harga barang selepas GST. Dan sebaliknya adalah positif, iaitu harga barang sebelum GST lebih tinggi daripada harga barang selepas GST. Jadi ini kita perlu, jadi ini pentingnya, signifikannya D. D diperlukan, perlu diwujudkan bagi dua sampel berpasangan. Okey. Jadi apakah soalan tadi, kita nak lihat adakah pada aras ketian, kalau lihat dalam contoh tadi, pada aras ketian 10%, adakah terdapat cukup bukti untuk mengatakan harga barang menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST. Okay, jadi di sini, oleh kerana D sama dengan X1 tolak X2, jika harga barang selepas GST lebih besar, lebih mahal daripada harga barang sebelum GST, perbezaan antara X1 tolak X2 ni seharusnya negatif, iaitu nilai X2 lebih besar daripada X1. Jadi dalam konteks ni, dalam konteks hujah hipotesis, hipotesis alternatif yang paling sesuai ialah ujian hipotesis satu hujung sebelah kiri, iaitu di mana nilai mu D adalah lebih kecil daripada kosong ataupun maksud nilai min perbezaan adalah negatif. Di mana lagi sekali D adalah X1 tolak X2. Jadi ujian hipotesis satu hujung sebelah kiri dengan X alternatif akan mewakili harga barang menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST. Jadi di sini pentingnya nilai D itu sama ada X1 tolak X2 ataupun X2 tolak X1. Jadi dalam konteks soalan ini, bila kita nak mengatakan harga barang menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST, oleh kerana D sama dengan X1 tolak X2, jadi nilai mu D adalah mesti kurang daripada kosong, iaitu negatif. Okey, itu hujah hipotesis H null dan H alternatif. Jadi kita akan gunakan hujah hipotesis satu hujung sebelah kiri. Okay, yang kedua ialah kita perlu kira statistik ujian T. Kita perlukan XD, SD dan ND. XD ialah perbezaan D. Jumlahkan kesemua nilai D dan bahagi yang 12. Anda akan dapat negatif 12 bagi 12 sama dengan negatif 1. Kemudian gunakan formula CMPY yang biasa ni. Okay, berdasarkan nilai D. Selesaikan, anda akan dapat punca kuasa 2. Anda akan dapat CMPY negatif, positif 3.015. Dan oleh yang demikian, ND ialah bilangan D ni sama dengan 12. Jadi selesaikan form umum statistik ujian T, nilai yang diperoleh ialah negatif 1.149. Oleh kerana kita gunakan statistik ujian T, kita perlukan titik genting T dengan darjah kebebasan N tolak 1, 11. Aras ketian 10%, lihat jadual T, nilai T ialah 1.363. Oleh kerana ujian satu hujung sebelah kiri, titik genting mesti bernilai negatif. Jadi walaupun dalam jadual nilai dia adalah positif,
kita hanya negatifkan nilai tersebut. Yang keempat ialah kita perlu buat keputusan sama ada tolak asnal ataupun gagal tolak asnal. Oleh kerana statistik T yang dikira ialah negatif 1.149 dan dia lebih besar daripada titik genting negatif 1.363, maka asnal gagal di asnal gagal ditolak. Oleh yang demikian, kesimpulan yang kita boleh buat ialah oleh kerana asnal gagal ditolak, asnal Ash Alternative mengatakan harga barang menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST dan keputusan kita Ashnal gagal ditolak bermaksud Ashnal adalah betul. Ashnal memberikan statement ataupun kenyataan yang berbeza dengan hipotesis alternatif. Jadi kesimpulan yang kita boleh buat ialah pada aras keretian 10% tidak terdapat cukup bukti untuk mengatakan bahawa harga barang menjadi semakin mahal selepas pelaksanaan GST. Okey. Ini cara dia bagaimana untuk kita membuat ujian hipotesis dua sampel ujian hipotesis bagi dua sampel berpasangan. Kaedah pelaksanaan dia adalah seolah-olah seperti satu sampel dan kita perlukan satu pembeli baru iaitu D. Okay, dalam video yang akan datang pula kita akan lihat ujian hipotesis bagi dua sampel nisbah.